Pada pilihan raya umum kali ini, satu tanggungjawab yang penting perlu dilakukan oleh warga negara Malaysia yang layak mengundi. Pilihan raya ini merupakan titik permulaan kepada arah tuju negara yang sebelum ini melalui pelbagai pergolakan daripada segi ekonomi, sara hidup, pendidikan, pembentukan kerajaan dan yang paling penting bagi umat Islam ialah kesucian dalam beragama. Pemilihan pemimpin yang tepat dapat memastikan agama tidak dicemari oleh pelbagai perkara yang dimurkai Allah selain meneruskan cara hidup yang berlandaskan Al-Quran. Setiap kali pilihan raya, warga negara Malaysia perlu menunaikan tanggungjawab untuk memilih pemimpin yang tepat. Maka, video kali ini ialah untuk memberi beberapa gambaran khusus kepada umat Islam agar tidak tersalah memilih pemimpin tanpa taksub kepada mana-mana parti politik. Bagi yang masih tertanya-tanya pemimpin bagaimana yang perlu dijauhi, mari kita lihat ciri-ciri pemimpin tersebut menurut Al-Quran. Pertama, jangan memilih orang kafir dan meninggalkan orang mukmin sebagai pemimpin. Firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 144. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang kafir menjadi wali, pemimpin, dengan meninggalkan orang-orang mukmin. Apakah kami ingin mengadakan alasan yang nyata bagi Allah untuk menyiksamu? Ali Imran ayat 28. Janganlah orang-orang yang beriman mengambil orang-orang kafir menjadi teman rapat dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Dan sesiapa yang melakukan yang demikian, maka tiadalah dia mendapat perlindungan dari Allah dalam sesuatu apapun, kecuali kamu hendak menjaga diri daripada sesuatu bahaya yang ditakuti dari pihak mereka yang kafir itu. Al-Imran ayat 118. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang yang bukan dari kalangan kamu menjadi orang dalam yang dipercayai. Mereka tidak akan berhenti-henti berusaha mendatangkan bencana kepada kamu. Mereka sukakan apa yang menyusahkan kamu. Telah pun nyata tanda kebencian mereka pada pertuturan mulutnya, dan apa yang disembunyikan oleh hati mereka lebih besar lagi. Yang kedua, jangan memilih pemimpin yang menunggang agama untuk kepentingan tertentu. Firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 57 dan 58. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang yang menjadikan agama kamu sebagai ejek-ejekan dan permainan dari orang-orang yang telah diberikan kitab sebelum kamu, dan orang-orang kafir musyrik itu menjadi penolong-penolong, dan bertakwalah kepada Allah jika kamu benar-benar orang yang beriman. Dan apabila kamu menyeru untuk mengerjakan sembahyang, mereka menjadikan sembahyang itu sebagai ejek-ejekan dan permainan. Yang demikian itu ialah kerana mereka suatu kaum yang tidak berakal. Ketiga, jangan memilih pemimpin yang membenci Islam. Allah berfirman dalam surah Al-Mumtahanah ayat 8 hingga 9. Allah tidak melarang kamu daripada berbuat baik dan berlaku adil kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu kerana agama kamu dan tidak mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Sesungguhnya Allah hanya melarang kamu daripada menjadikan teman rapat orang-orang yang memerangi kamu kerana agama kamu dan mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu serta membantu orang lain untuk mengusir kamu. Dan ingatlah, sesiapa yang menjadikan mereka teman rapat, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Keempat, jangan memilih pemimpin daripada kaum yang dimurkai Allah. Allah berfirman di dalam surah Al-Mumtahanah ayat 13. Hai orang-orang yang beriman,
Janganlah kamu jadikan penolongmu kaum yang dimurkai Allah. Sesungguhnya mereka telah putus asa terhadap negeri akhirat sebagaimana orang-orang kafir yang telah berada dalam kubur berputus asa. Kelima, mentaati orang kafir hanya akan membawa pengikutnya turut menjadi kafir. Allah berfirman di dalam surah Al-Imran ayat 149 dan 150. Hai orang-orang yang beriman, jika kamu mentaati orang-orang yang kafir itu, nescaya mereka mengembalikan kamu ke belakang kepada kekafiran. Lalu jadilah kamu orang-orang yang rugi. Tetapi ikutilah Allah. Allah lah pelindungmu dan dialah sebaik-baik penolong. Oleh itu, diharapkan pengundi-pengundi untuk pilihan raya umum kali ini memilih pemimpin yang mempunyai ciri-ciri seperti yang dikehendaki Allah. Kesalahan dalam memilih pemimpin akan menyebabkan diri, masyarakat dan negara ditimpa musibah seperti rasuah, kemiskinan, kerosakan harta benda, bencana dan azab akibat dimurkai Allah. Sejarah telah membuktikan bahawa banyak kaum-kaum yang dicatatkan dalam Al-Quran telah ditimpa azab akibat dipimpin oleh orang yang zalim dan didiami pula oleh penduduk yang melakukan pelbagai kemungkaran. Contohnya, pertama, kaum Nabi Nuh yang menolak seruan Allah ditimpa banjir besar. Kedua, kaum Ad yang didiami oleh penduduk yang memiliki peradaban yang maju, bangunan yang tinggi dan kekuatan yang besar tetapi menolak seruan Nabi Hud sehingga ditimpakan angin dahsyat. Ketiga, kaum Samud pada zaman Nabi Soleh yang mempersekutukan Allah diazab dengan suara pekikan yang kuat. Keempat, penduduk Sodom yang menolak seruan Nabi Lut dan melakukan homoseksual ditimpakan hujan batu. Kelima, penduduk Madian yang menolak seruan Nabi Shu'aib dan melakukan penipuan dan penindasan dalam jual beli ditimpa azab berupa gempa. Keenam, zaman Nabi Musa yang dikuasai oleh Fir'aun yang mengaku dirinya Tuhan serta melakukan kezaliman ditenggelamkan ke dalam laut. Sebagai penutup, rakyat Malaysia perlu membuat pilihan yang tepat dalam memilih pemimpin yang mengutamakan Islam dengan menjadikan Al-Quran sebagai panduan dalam pentadbirannya. Jangan memilih pemimpin yang menolak peraturan Islam, mengamalkan rasuah, zalim, menjalankan urus niaga yang haram serta melakukan pelbagai kerosakan. Apabila pengundi memilih pemimpin yang tepat dan memenuhi syarat sebagai pemimpin untuk berada dalam parlimen, tentunya negara Malaysia akan menjadi negara yang berprestasi tinggi dan dirahmati Allah. InsyaAllah.